Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Ahmad Syarqawi bin Ishaq ingin menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia yang berbangsa Melayu, orang Islam yang masih banyak belum daftar mengundi. Tuan-tuan, masa depan negara, masa depan agama bangsa kita terletak pada tangan-tangan anak-anak muda kita yang boleh daftar mengundi. Tetapi masih ramai yang belum daftar mengundi. 4.2 juta yang belum daftar mengundi seluruh Malaysia. Dan di Perak, tuan-tuan, 400 ribu yang boleh mengundi pada PRU yang ke-15. 300 ribu di Perak belum daftar mengundi. Maknanya, tuan-tuan, cukup tinggi, angka yang cukup tinggi. Yang mana ramai orang Melayu, orang Islam kita yang belum sedar daripada mimpi yang indah ataupun yang masih lagi leka, masih lagi cuai. Kita menyuruh pada anak-anak muda, tolong daftar mengundi. Anak-anak Cina, anak-anak India, mereka keluar berduyun-duyun daftar mengundi, tuan-tuan. Kalau ada kaunter SPR, sampai lenguh tangan kaunter SPR mendaftar mengundi anak-anak Cina, anak-anak India. Kaunter SPR kalau kawasan orang Melayu sampai boleh berehat, ejen SPR punya ramai yang tak main daftar mengundi. Buat tak peduli, buat tak kisah. Anak-anak muda, sedang negara kita ni dalam keadaan yang sangat kritikal. Kita ni hampir-hampir menyamai dengan kaum lain, bangsa lain. Kaum Cina, kaum India, mereka begitu sensitif tentang isu daftar mengundi. Kerana mereka nak keluar mengundi PRU ke-15. Mereka nak menguasai negara. Mereka nak pimpin negara. Mereka nak ambil negara kita daripada tangan-tangan orang Melayu, orang Islam. Orang Melayu, orang Islam kena sedar. Kena bangkit, kena berubah. Keluar daftar mengundi. Kalau tak mahu keluar daftar mengundi di pejabat pos ataupun di kaunter SPR, kamu boleh daftar mengundi di online, di dalam Google. Kamu buka SPR daftar. SPR daftar. Kamu akan boleh buka, boleh cek tengok sama ada nama kamu masih ada ataupun yang belum daftar mengundi. Boleh terus daftar mengundi. Cara dia macam mana? Cara dia ialah kita masukkan IC muka depan dan takat gambar selfie pegang IC kita. Selfie pegang IC kita dan boleh masukkan IC muka depan dekat daftar mengundi online. Perkara ni penting ni. Dengan main-main anak-anak muda, saya merayu, saya merayu anak-anak muda keluar mengundi. Tamat tempoh untuk daftar mengundi bagi PRU yang ke-15 hujung bulan 9. Hujung bulan 9 2020. Maknanya bulan ni last untuk daftar mengundi bagi orang yang layak mengundi PRU yang ke-15. Tolonglah anak-anak muda, tolong. Wahai orang Melayu, orang Islam, sedar. Ibu-ibu bapa, sedarkan anak-anak yang belum daftar mengundi, tolong daftar mengundi. Kita nak memilih pemimpin yang berjiwa Islam. Kita nak pemimpin yang berjiwa Melayu, yang betul-betul menjaga orang Melayu, orang Islam. Tolonglah anak-anak muda, orang Melayu, orang Islam, keluar daftar mengundi di pejabat pos ataupun di ejen SPR di setiap kawasan ataupun di pejabat SPR ataupun boleh daftar online. Lah ni boleh online, buka dalam internet, cek dalam Google SPR daftar, masukkan IC muka depan dan takat gambar selfie pegang IC. Kita boleh daftar secara online. Tolong ambil perhatian wahai orang Melayu, orang Islam. Anak-anak Cina, anak-anak India berduyun-duyun pakat keluar
dah start mengundi. Kalau buka kuantum mengundi di kawasan mereka. Anak Melayu, anak Melayu, anak Melayu buat apa? Tolonglah, tolong. Saya merayu sungguh-sungguh. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.